Assalamualaikum. Cikgu nak mulakan dengan soalan nombor 1A daripada latihan kendiri 2.12. Kita bacakan soalan untuk semua dulu. Bagi setiap persamaan yang menghubungkan X dan Y yang berikut, jika kadar perubahan X ialah 2 unit per saat. Kita ambil nota dulu. Perubahan X. Okay? Perubahan X itu dinyatakan sebagai dx per dt. Sesaat, maknanya perubahan X kepada masa. Okey, 2. Jadi 2 unit sesaat. Jadi ini untuk semua A sampai F. Cari ke kadar perubahan Y pada ketika yang diberi. Jadi untuk soalan A, dia beritahu kita bahawa Y adalah 3X kuasa 2 tolak 4. Kadar perubahan itu kita nak, dia nak cari apabila X ialah 1/2. Jadi untuk semua soalan, okay, yang pada soalan nombor 1 ni, kita akan menggunakan teknik rantai, iaitu kadar perubahan Y adalah dy per dt. Okey, jadi di sini kita akan letakkan dy per darab something per dt. Jadi apakah nilai kedua-dua ni? Nilai yang sama, iaitu dalam kes ini disebabkan kita nampak di sini maklumat di sini adalah ada dx, jadi kedua-duanya nilai ini akan dimasukkan sebagai dx. Jadi dari sini kita boleh cari dy dx, iaitu 6x. Okey, jadi 2 pilihan depan darab bagi 3 dan 2 tolak 1 tinggal 1. Dan apa kita buat? Kita boleh masukkan terus x sebagai 1/2. Jadi nilai dy per dx akan jadi 6 darab 1/2, iaitu 3. Jadi untuk soalan ini, jadi dy dx-nya adalah 3 dan dx dt-nya adalah 2, jadi 6 unit sesaat. Okey, jadi jika perubahan X adalah 2 unit sesaat, perubahan Y adalah 6 unit sesaat. Untuk soalan B, diberikan Y sama dengan 2X kuasa 2 tambah 1/X dan apabila X sama dengan 1. Jadi kita akan cari dy dx. Okey, jadi yang ni belum bersedia lagi, cikgu ubah terus di sini. Iaitu cikgu tulis X kuasa negatif 1. Jadi dy dx ialah 4X tolak X kuasa negatif 2. Okey, 2 tu depan dan 2 tolak 1, negatif 1 tu depan dan negatif 1 tolak 1, dan kita akan letakkan balik nilai X itu di bawah. Okey, jika di atas tu tak ada apa-apa nombor, tiada perkali bagi X, ia sebenarnya 1. Okey, dan kita akan masukkan X sebagai 1. Bila X sama dengan 1, nilai dy per dx adalah 4 darab 1 tolak 1/1 kuasa 2. 1/1 kuasa 2 tetap 1, jadi 4 darab 1 ialah 4. Jadi 4 tolak 1 ialah 3. Dan seperti yang A juga, dy dx adalah 3, sama jawapannya, darab 2, iaitu 6 unit sesaat. Okey, untuk soalan C, kita akan cari pembezaan. Tapi yang ini, nilai ini, kita tak perlu gunakan hasil bahagi punya formula, iaitu kita boleh naikkan saja kerana yang ni 2 sahaja, bukan 2x. Jadi kita boleh tulis balik 2 darab 3x tolak 5 kuasa negatif 2. Dan kita boleh cari nilai dy per dx, iaitu negatif 2 tu depan darab dengan 2, kita salin bracket dan tolak 1,
dan kita bezakan yang dalam bracket ni, iaitu dapat 3. Pembezaan 3x dapat 3, pembezaan negatif 5 dapat 0. Jadi negatif 2 darab 2 darab 3 ni kita akan dapat negatif 12. Dan nilai ini kita turun bawah balik, jadi kita dapat 3x tolak 5 kuasa 3. Dan kita masukkan nilai x sebagai 2, tolak x sebagai 2. Jadi dy per dx nilainya negatif 12 per 3 darab 2 tolak 1 ialah 1. 1 kuasa 3 ialah 1. Jadi kita dapat negatif 12. Jika dy dx ialah negatif 12, jadi dy dt ialah dy dx, iaitu negatif 12 darab dengan dx dt, iaitu 2. Itu kita dapat negatif 24. Okey, dalam kes ni apabila nilai x berubah sebanyak 2 unit sesaat, nilai y menurun. Okey, berubah juga tapi dia menurun sebanyak negatif 24 ataupun menurun sebanyak 24 unit sesaat. Okey, unit sesaat. Seterusnya, soalan D, y ialah 4x tolak 3 kuasa 5, di mana x pada masa tersebut ialah 1 per 2. Jadi kita boleh terus cari dy dx, iaitu 5 tu depan, salin bracket, dan power tolak 1, dan kamu bezakan ke dalam bracket 4. Dia dapat 20, dan 4x tolak 3 kuasa 4. Kita masukkan x sebagai 1 per 2, itu 20 darab 4 darab 1 per 2 tolak 3 kuasa 4. Yang ni 4 darab dengan 1 per 2 akan dapat 2. 2 tolak 3 negatif 1. Negatif 1 kuasa 4 dapat 1. Jadi jawapannya 20. Dan untuk cari dy dt, dy dx ialah 20 darab 2. Kita dapat 40 unit sesaat. Okey, untuk soalan E agak berbeza. Dia bagi persamaan y sama dengan x per x tambah 1, di mana y sama dengan 2. Jadi dalam kes ini, kita tak boleh nak masukkan y dalam dy dx, tapi kita masukkan dekat sini untuk mendapatkan nilai x juga. Okey? Kita masukkan y sebagai 2. Untuk mendapatkan nilai x, kita darab, kita dapat 2x tambah 2 sama dengan x, dan x pindah sini, 2 pindah sana, jadi negatif 2. Jadi 2x tolak x, jadi nilai x adalah negatif 2. Macam mana pun kita kena cari nilai x. Okey? Jadi untuk mencari nilai dy dx untuk pattern ini, kita kena kata yang atas adalah u sama dengan x, jadi du per dx sama dengan 1. V sama dengan x tambah 1, jadi dv per dx sama dengan 1 juga. Jadi untuk dy dx, saya perlukan ruang besar sikit. Dy per dx dalam kes ini, kita perlu gunakan formula bahagi, iaitu v du per dx tolak u dv per dx per v kuasa 2. Okey, dan kita masukkan v ni. Okey, kenapa hasil bahagi? Nampak tak pattern dia? Ni yang atas u bahagi dengan v, u bahagi v. Okey, jadi v du dx, mana v, v ialah x tambah 1 darab dengan du dx darab dengan 1 tolak u, iaitu x dalam bracket, darab dengan dv dx, itu juga per v kuasa 2, mana v itu x tambah 1 kuasa 2. Dan kita perlu buat apa? Masukkan saja x sebagai negatif 2. Okey, kita kira kotak per kotak lah. Okay, ini kita buat sikit. Bila kita masukkan x sebagai negatif 2, negatif 2 tambah 1 akan dapat negatif 1.
Bracket kedua tak dapat, tak bermaksud apa-apa. Yang ni X masukkan sebagai negatif 2 dalam 1 per negatif 2 tambah 1. Negatif 2 tambah 1 ialah negatif 1, tapi bila kuasa 2, kita dapat 1. Jadi kita fikirlah, negatif 1 darab 1, dan kemudian di sini jawapan dia tu negatif 1, negatif negatif 2 darab 1 akan dapat tambah 2. Jadi jawapan dia adalah 1 di atas, 1 juga di bawah. Jadi jawapan dia adalah 1. Jadi untuk yang ni, dy dx nya gantikan sebagai 1 darab dx dt, iaitu 2 unit. Kita discuss tadi. So dapat 2 unit sesaat. Okay, soalan F sama juga macam soalan E tadi. Dia beritahu kita Y, bukan dia beri X. Jadi kita masukkan dulu Y sebagai 10, dan kita selesaikan masalah ni. 10 tolak 2 dapat 8, X kuasa 3. Jadi X adalah punca kuasa 3 untuk 8, iaitu 2. Okay. Dan untuk ini dy dx dia agak simple, ialah 3x kuasa 2, dan kita gantikan x sebagai 2, jadi dapat 12. Dan kita gantikan terus untuk dy dt sama dengan dy dx, iaitu 12 dalam kes ini, darab dengan dx dt itu 2, itu 24 unit sesaat. Kali ini cikgu nak memulakan dengan soalan nombor 2 untuk latihan kendiri 2.12 matematik tambahan tingkatan 5. Jadi kita mulakan dengan baca soalan dia. Bagi setiap persamaan yang menghubungkan X dan Y berikut, jika kadar perubahan Y ialah 6 unit sesaat. Kita nak catatkan dulu, iaitu kadar perubahan Y ialah 6 unit sesaat. Itu ditulis sebagai dy per dt adalah 6. Okey. Apa lagi ada sambungan dia? So soalan dia, cari kadar perubahan X. Kadar perubahan X. Soalan dia, kadar perubahan X kita tulis sebagai dx per dt. Jadi bagaimana nak selesaikan? Kita akan gunakan chain rule ataupun yang dinamakan apa dia? Ialah chain dan rantai, okey, petua rantai. Okey, jadi kalau di sini dx dt, dx per darab per dt. Jadi untuk setiap soalan macam ni, kita kena masukkan nilai di atas dan di bawah ni nilai yang sama. Dan kalau kita tengok no, kita tengok apa yang kita dah ada, iaitu maklumat yang diberi, that iaitu dy per dt adalah 6. Jadi di sini ialah dy. Jadi jika di sini dy, di sini pun lah dy. Perhatikan baik-baik, jika kamu selalu tengok ialah kita akan dapat daripada y sama dengan x ini, kita akan dapat dy per dx. So macam mana kita nak masuk ke sini? Kita terbalikkan saja. Okey? Jadi kita cari dulu dy dx, iaitu 3x kuasa 2 tolak 4x. Dan apabila x sama dengan 1, kita gantikan x 1 kuasa 2 darab 3, dan negatif 4 darab 1. Jadi kita dapat 3 tolak 4, iaitu negatif 1. Jadi negatif 1 ni maksudnya negatif 1 per 1. Jadi negatif 1 per 1 tetap saja negatif 1. Jadi bila kita gantikan di sini, iaitu dx dt, kita nak dx dy, cikgu kata kena terbalik. Jadi negatif 1 per 1 atau 1 per negatif 1 tetap juga negatif 1. Jadi darab dengan 6, kita dapat negatif 6 unit sesaat. Okay? Jadi dengan perubahan Y ialah 6 unit sesaat, perubahan X adalah negatif 6 unit sesaat. Soalan B, Y sama dengan X kuasa 2 tambah 4 per X. Jadi kita cari pembezaan
Jadi sebelum tu kita tulis dulu balik YX kuasa 2 tambah 4X kuasa negatif 1. Jadi dy per dx adalah 2x tolak 4x negatif 2. Okay, jadi x kuasa 2, pindahkan 2 ke depan dan power tolak 1, tinggal 1. Kalau balik ke sini, negatif 1, darab 4, dapat negatif 4. Power tolak 1 jadi negatif 2. Jadi kita dapat 2x tolak 4 per x kuasa 2. Dan diberikan bahawa nilai x pada ketika yang diminta tu ialah 2. Jadi kita masukkan x sama dengan 2. Jadi kita dapat 2 darab 2 tolak 4. 2 kuasa 2. Sini dapat 4. Sini dapat 4. Jadi negatif 4 per 4. Negatif 1. Jadi 4 tolak 1 ialah 3. Jadi nilai dy per dx ialah 3. 3 maksudnya 3 per 1. Kenapa cikgu tulis macam ni? Sebab cikgu nak tahu nilai dx per dy. Dx per dy ialah 1 per 3 darab 6. Kita dapat 2 unit sesaat. Okay, 2C, y sama dengan 2x kuasa 2 per x tolak 1. Di mana x ni adalah 3. Jadi pattern macam ni, bentuk corak yang macam ni, kita kena gunakan formula. Formula apa? Iaitu dy dx adalah v du per dx tolak u dv per dx per v kuasa 2. Jadi yang atas adalah u. Okey, tak payah salin ke? Okey, tak payah salinlah du dx kan. Eh? Yang atas adalah u. Jadi bezakan, kita dapat 4x. Dan yang bawah adalah v. Jadi dv dx adalah 1. Dan masukkan ke formula ni. Okey, salah tulis kan. Jadi dy dx adalah, okey, dy dx adalah v yang bawah tu x tolak 1, dan kemudian du dx yang ini tolak u yang atas, dan darab dengan du dx tu 1 per yang bawah tu kuasa 2 kan. Dan kita nak masukkan nilai x sebagai 3. Dari cara cikgu masukkan, cikgu kira bracket per bracket. 3 tolak 1 dapat 2. 4 darab 3 tolak 1. Okay. Jadi 4 darab 3, 12. Dan masukkan x sebagai 3. 3 kuasa 2 ialah 9. Darab 2, 14. Darab 1. Dan 3 tolak 1, 2, 2 kuasa 2, 4. Dan 2 darab 12, 24, tolak 18, 24 tolak 18 ialah 6. 6 per 4, iaitu 3 per 2. 3 per 2 ini adalah dy per dx. Jika kita sedang mencari dx dy, kebalikkan saja, 2 per 3. Dan darab dy dx yang dah diberikan pada kita iaitu 6 minit. Jadi 2 per 3 dah 6, ialah 4. Jadi jawapannya 4 minit sesaat. Okay, seterusnya soalan 2D diberikan y sama dengan x tolak 6 dan punca kuasa 2 bagi x tolak 1. Di mana nilai yang kita minta cari, kadar perubahan yang kita minta cari ialah apabila x sama dengan 2. Jadi kita cari, kita nak gunakan apa nak dapat dy dx ni? Lah formula darab. Apa formula darab tu? Iaitu dy per dx adalah u dv per dx tambah v du per dx. Jadi pertamanya yang mula-mula ni adalah u, iaitu x tolak 6 v, okey bukan v tapi du dx adalah 1. Yang ini kita jangan tulis macam ni, tapi kita tulis dalam bracket kuasa 1 per 2
Jadi dv per dx sama dengan 1 per 2 dan salin bracket power tolak 1 akan dapat negatif 1 per 2 dan bezakan dalam bracket. Okay, kenapa cikgu tulis dekat 1 ni? Untuk mengingat bahawa kita ada kena perbezaan yang kita kena buat dalam bracket. Dan kes ni memang 1 tak akan mengubah apa-apa, tapi untuk soalan lain kalau kita tak praktiskan, dia mungkin terlupa. Okay? Dan dalam kes ini, power dia negatif. Jadi kita turunkan ke bawah. Jadi yang masih ada di atas ialah tinggal 1 saja, 2 di bawah bersama-sama dengan x tolak 1, punca kuasa. Okay? Bawah tu dia dah jadi punca kuasa ataupun kuasa 1 per 2 yang positif. Okay, dan kita boleh masukkan dalam formula. Jadi dy dx adalah u, salin u darab dv dx. Dv dx yang ini 1 per 2 dan punca kuasa 2 bagi x tolak 1 dan tambah dengan v, iaitu punca kuasa 2 bagi x tolak 1 darabkan dengan du dx itu 1. Dan kita tak perlu ringkaskan, kita masukkan terus x bagi 2. Kita kira bracket 2 tolak 6 negatif 4. Di sini kita masukkan x bagi 2 dulu. Jadi 2 tolak 1 ialah 1. Punca kuasa 2 bagi 1 ialah 1. 1 darab 2 ialah 2. Jadi dapat sini 1 per 2. Di sini kita dapat apa tadi? Dapat 1 kan? Tanpa darab 2 dapat 1. Jadi dia masukkan sekali lagi. 2 tolak 1 dapat 1. Punca kuasa 2 1 ialah 1. 1 darab 1 tetap 1. Jadi di sini kita darabkan negatif 4 darab 1 per 2. Kita dapat negatif 2 tambah 1 ialah negatif 1. Jadi negatif 1 ialah negatif 1 per 1. Terbalik pun tetap negatif 1. Jadi untuk dx dt, kita cari dx dy iaitu negatif 1. Okay? Dy dx negatif 1. Dx dy pun negatif 1. Eh? Okay. Jadi darab dengan 6. Jadi kita dapat negatif 6 unit sesaat. Okay? Perubahan pada x. Kalau perubahan pada y untuk 6 unit sesaat. Okay, soalan E, y sama dengan 2x tolak 1 per x tambah 1, di mana y adalah 3. Jadi kalau kita cari dy dx, kita kena masukkan apa? Kita tak ada nilai y, tapi kita ada nilai x. Walaupun diberikan y, kita kena cari juga nilai x. Macam mana nak cari? Kita gantikan nilai y ni sebagai 3. Jadi kita kena 3 dan 2x tolak 1, x tambah 1. Dan 3 ni darab ke cross ke sini. Jadi 3x tambah 3 sama dengan 2x tolak 1. 2x pindah sini, 3x tolak 2x ialah 1x. Dan negatif 3 bawa ke sana, jadi negatif 3. Jadi ping 1 negatif 3 adalah negatif 4. Jadi x dia adalah negatif 4. Jadi untuk pattern macam ini, kita untuk dapatkan perbezaan, kita gunakan formula dy dx adalah v du per dx tolak u dv per dx per v kuasa 2. Jadi kita ambil yang atas sebagai u, yang bawah sebagai v. Jadi kita terus tulislah, iaitu du per dx adalah 2, dv per dx adalah 1. Okey, yang atas u, u adalah 2x tolak 1, du dx adalah 2, v adalah x tambah 1, dv dx adalah 1. Jadi untuk menggunakan cari dy dx, itu v yang bawah salin saja darab dengan du dx. Du dx yang mana? Yang ini 2 tolak u yang atas
darab dengan dv dx per v kuasa 2. Okay, v kuasa 2 yang bawah ni v kuasa 2 kan. Dan di sini sekali lagi kita tahu nilai x ialah negatif 4. Kalau nilai x negatif 4, negatif 4 tambah 1 ialah negatif 3. Darab 2 tolak 2 darab negatif 4, negatif 8 tolak 1, negatif 9. Dan kemudian di sini negatif 4 tambah 1 ialah negatif 3. Negatif 3 kuasa 2 ialah 9. Di sini negatif 6. Di sini ialah 9. Negatif 6 tambah 9 ialah 3. Jadi kita dapat 3 per 9 iaitu 1 per 3. Okey. Jadi kalau dy dx ialah 1 per 3, dx dy ialah 3. Jadi 3 darab 6 ialah 18 unit sesaat. Begitu juga dengan soalan F, diberikan Y sama dengan punca kuasa 2 bagi 2X tambah 7 di mana Y sama dengan 3. Jadi kita tahu kita kena masukkan nilai X, jadi kita gantikan dulu Y sebagai 3 untuk cari nilai X. Kalau 3 sama dengan punca kuasa 2 bagi 2X tambah 7, kita pindahkan punca kuasa 2 ke sana, dia akan jadi 3 kuasa 2. Iaitu 3 kuasa 2 ni 9 dan pindahkan 7, 9 tolak 7 dan 2x, dan 2x ialah 2. Jadi nilai x ialah 2 per 2, 1. Okay? Jika y 3, x ni adalah 1. Jadi untuk pembezaan, kita tuliskan 2x tambah 7 bracket kuasa 1 per 2, dan kita boleh cari terus dy dx. Pindahkan 1 per 2 ke depan dan salin bracket, dan kuasa ditolak 1 dan kita bezakan dalam bracket. Itu dalam kes ni dapat 2. Okay, dalam kes ni kita 2 dengan 2 ni kita boleh potong. Yang tinggal yang di atas tak adalah, maksudnya sebab cikgu nak bawa ni ke bawah, jadi tinggal 1 per 2x. Okay, jadi dia kembalikan pula kepada punca kuasa. Okey, dan kuasa sebab bila bawa bawah dia akan jadi positif. Dan kita masukkan apabila x sama dengan 1, gantikan x sebagai 1. Jadi 2 darab 1, 2 tambah 7 ialah 9, dan punca kuasa bagi 9 ialah 3. Jadi jawapannya 1 per 3. Itu dy dx. Dan dalam kes ni kita nak dx dy adalah 3 darab 6. Okey, 1 per 3 dy dx adalah 1 per 3. Jadi dx dy terbalikkan saja, jadi 3 per 1 ialah 3, dan darabkan dengan dy dt yang dah diberikan itu 6 unit. Jadi 3 darab 6 adalah 18 unit sesaat. Okey, perubahan pada nilai x. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini cikgu nak tunjukkan soalan nombor 3 pula daripada latihan kendiri 2.12. Okey, dari topik pembezaan. Okey. Jadi kali ini kita jawab nombor 3. Jadi diberikan suatu lengkung yang bersamaan y sama dengan x tolak 8, punca bagi x tambah 4. Cari ungkapan bagi dy dx. Jadi nak cari untuk a, nak cari dy dx. Macam mana nak cari dy dx? Pertamanya kita ambil yang ini sebagai u dan v. Kenapa macam tu? Sebab kita nak gunakan formula dy per dx adalah sama dengan u darab dv per dx tambah v darab du per dx. Okey. Jadi yang pertama ini sebagai u. Jadi kalau ini u, x tolak 8. Jadi du per dx sama dengan 1. Di kemudian yang ini kita ubah dulu kepada x tambah 4 kuasa 1 per 2. Jadi v adalah x tambah 4 kuasa 1 per 2. Jadi dv per dx adalah sama dengan setengah, bawa ke depan,
salin di bracket dan kemudian setengah tolak satu akan dapat negatif 1.2 dan kamu bezakan yang dalam bracket dapat satu. Dan kemudian kita akan ringkaskan lagi, iaitu disebabkan power ni adalah negatif, kita turunkan ke bawah balik. Okey, satu, okey, tak ada bawah balik kan, maknanya memang dia asal duduk atas, jadi kita turunkan dia ke bawah. Okey, jadi dia duduk sama-sama dengan dua. Nak tulis punca ke? Boleh tulis punca, akan nak tulis kuasa 1.2 pun tak jadi hal. Okey, jadi seterusnya kita akan gunakan formula ni, kita salin jadi U yang mana, U yang ini, dv dx yang ini, dan tambah dengan okay, macam-macam lah kan, kita salin betul-betul. Tengok sini, jadi dy dx sama dengan U, salin U darab dengan dv dx yang ini. Lepas tu tambah, kita buangkan, tambah V yang ini darab dengan du dx darab dengan 1. Okay, jadi okay, jadi kita nak ringkaskan dia, kita samakan dia punya penyebut yang bawah tu. Jadi penyebut untuk yang ini ialah 1. Dia kena darab lah, sebab 1 ni nak sama ke bawah tu kena darab dengan dengan 2 darab dengan punca bagi X tambah 4. Jadi di sini cikgu tulis balik ini, X tolak 8 per dia tu, gabung, kita gabungkan dia punya penyebut tu, X tambah 4. Dan di atas ini ialah punca bagi X tambah 4 darab dengan punca bagi X tambah 4. Oh, ada 2 juga lagi. Darab 2. Ah, tu dia. Okey, yang tertinggal. Okey, ya. Okay, sebab sini ada 2, jadi sini darabkan dengan atas. Dia bukan cross tau kan. Dia bukan cross, tapi nak samakan dia betul. Jadi bawah ni 1 darab dengan ini. Jadi atas pun kena darab dengan itu juga. Seterusnya, kita darabkan lah ni. Punca kuasa 2 bagi X tambah 4 darab dengan punca kuasa 2 bagi X tambah 4. Apa jawapan dia? Jadi kalau kamu tak tahu yang itu, kamu cuba guna kalkulator. Punca kuasa 2, 5 darab dengan punca kuasa 2, 5. Okay, kalau jadi satu je, guna kalkulator. Dapat, kamu akan dapat 5. Okay, jadi apa conclusion dia? Akan dapat X tambah 4. Okay, bila darab nombor yang sama dan kemudian jawapan dia tu lah satu nombor yang tanpa punca kuasa 2 di sini. Lagi satu, ini kan 5 kuasa 1.2 darab 5 kuasa 1.2, 1.2 tambah 1.2 akan dapat 1. Yang 5 kuasa 1 lah 5. Okey. Jadi cikgu harap kau faham apa yang cikgu sampaikan tu. Bila ni darab ni akan dapat X tambah 4. Jadi X tolak 8 tambah X tambah 4 darab 2. Itu dia. Yang atas tu dia sebab X kuat punca kuasa 2 X tambah 4 darab dengan punca kuasa 2 X tambah 4 dia dapat X tambah 4. Yang 2 tu masih ada lah. Di sini ada 2 punca kuasa bagi X tambah 4. Dan kita boleh buka bracket ni, iaitu X tolak 8. Ini 2 darab X, 2 darab 8 eh. Jadi tambah 2 X tambah 8 per 2 darab punca kuasa 2 bagi X tambah 4. Dan kita akan dapati X tambah 2X ialah 3X. Kemudian negatif 8 tambah 8, kosong. Jadi yang bawah tu salin sahaja, 2 punca kuasa 2 bagi X tambah 4. Jadi inilah jawapan yang kita cari untuk dy per dx. Okey, soalan B. Okey, jadi kita gunakan ruang di sini. Harapnya kita tak menggunakan balik lah. Okay, ya, jadi B, kadar perubahan Y pada ketika X sama dengan 5. Jadi X sama dengan 5. Kadar perubahan Y. Macam tulis? dy per
dt. Jadi dy di sini first dan per dt. Itu cara masuk dia. Kalau soalan dy dt, dy di sini, dt di bawah sini. Dua tempat ini bergantung. Dalam kes ini, sebabkan kita ada dy dx. Jadi di sini kedua-duanya adalah dx. Lagipun kalau kamu tengok pada soalan itu, dia kata, okay, kita ulang balik soalan B tu. Kadar perubahan y pada ketika x sama dengan 5 jika x menokok dengan kadar 6 unit per saat. X menokok dengan kadar x. Jadi dx dt. Inilah nilai dia 6. Okay? Jadi kita nak masukkan cari dy dx lah. Tapi dy dx ni bukan yang ini. Bukan maksudnya kau bukan yang ini, tapi kita masukkan dulu nilai x tu sebagai 5. Okey. Jadi kalau masukkan x sebagai 5, jadi dy dx tu kita tulis bawah ni lah, kacau sikit. Masukkan x sebagai 5. 3 darab 5 per 2 punca bagi 5 tambah 4 dapat 5, 15. Yang bawah ni 5 tambah 4, 9. Punca kuasa 29 dan 3. 3 darab 2 ialah 6. Okey, jadi boleh potong. 5, okey ya, 3. Okey, betul kan? Okey, dapat bagi 3 dapat 2, bagi 3 dapat 5. Jadi 5/2. Okey, jadi dy dx tu ialah 5/2. Dan darab dengan 6. Dia dah beritahu dah eh. Mana tadi? Yang ini dia dah beritahu ialah iaitu jika x menokok dengan kadar 6 unit per saat. Jadi itu 6. Okey, jadi potong 3 akan dapat 15. Jadi unit sesaat. Iaitu jika x menokok dengan kadar 6 unit sesaat, y menokok dengan kadar 15 unit sesaat.